kekuatan. Kenapa ini penting? Kerana ini hal peribadi. Ya. Kita harus, nombor satu, kita harus mengenali, ya, mengenali kekuatan kita sendiri. Kenali dan juga guna kekuatan. Guna kekuatan anda. Jangan melayan cara-cara orang lain. Tengok dia, wah, dia pandai menjanji lah. Saya pun ingat, saya pun nak ikut lah. Johnny pandai main gitar lah. Saya pun nak ikut lah. Tak lama lah. Nanti pump check. Kerana itu bukan kekuatan anda. That's not your strength. Oleh itu, kamu harus mengenali, ya, kekuatan anda. So, okey ya? Faham ah? Okey? Kita nak tengok 24 kekuatan. Wah, banyak ni. Banyak. Ya. Dan lepas itu, kamu semua tengok bukannya pilih. Tengok mana kekuatan yang you know, merupai anda semua. Yang more inclined ya, anda lebih bersandar pada kekuatan itu. Ya. Okey, kita tengok kekuatan kan. Okey, nombor satu ialah kegairahan, excited. Itu satu kekuatan. Ada orang dia hidup dia macam ada bateri energizer kan. Nampak dia, "Alo, ya apa khabar? Ya." Ada orang yang diam-diam. Ada tak kawan macam ni? Ada. Itu satu kekuatan. Kegairahan satu kekuatan. Ya, ada kalanya kita semua lembik-lembik tak ada semangat. Dia masuk saja, "Oh, yeah, come on man, janganlah sampai begini. Tak ada semangat, mari kita bersemangat." Kita pun semua excited. Ada tak? Okey. Orang begini, dia gairah. Gairah, dia penuh dengan tenaga. Orang begini okey. Nombor dua, ketabahan. Walaupun ada banyak rintangan, mereka masih gigih. Mereka masih tabah, gigih untuk melengkapkan sesuatu. Tak kira apakah rintangan itu. Banyak kali ada orang kalau ada rintangan, mereka mengalah. They give up. Give up. Tetapi orang yang penuh dengan ketabahan, mereka teruskan. Teruskan. Walaupun ada rintangan. Ya. Nombor tiga, mengawal diri. Self-control. Orang sebegini, mereka banyak self-discipline lah. Disiplin lah. Right? Mereka disiplin walaupun mereka tengok keadaan, tetapi mereka tidak akan would not allow, tidak akan membiarkan keadaan ataupun cara-cara mereka berfikir merasa untuk menghalang mereka melakukan apa yang mereka ingin lakukan. Tidak. Ya. Cara-cara mereka mengawal diri mereka. Ya. Nombor 4, kecerdasan sosial. Social intelligence. Mereka mengenali, mereka tahu tentang motif dan juga perasaan orang lain. Dan juga diri mereka sendiri. Mereka mengenali perasaan. Okey maaf kalau boleh kamu semua tulis okey. Saya hanya akan menjelaskan okey.
kecerdasan sosial. Mereka orang yang mempunyai kekuatan ini, this strength, mereka mengenali cara orang lain merasa perasaan, ya, perasaan, okay, syukur. Inggeris kata gratitude, syukur. Mereka sedar dan juga mereka bersyukur dalam hal-hal yang baik yang mereka alami. Bersyukur. Nampak mereka puji Tuhan. Mereka benar-benar puji Tuhan. Ramai yang kita mulut saja puji Tuhan, tapi hati alamak Tuhan ayo macam ini lah, komplain lah, ayo. Ada orang komplain banyak. Makanan dah datang, bersyukur Tuhan, untuk memberkati makanan. Selepas berdoa, komplain. Masakan nasi keras lah, kering lah, alamak, udang beginilah, ayo. Itu, ada. Macam mana berterima kasih? Tadi berdoa berterima kasih, sekarang merungut, komplain. Tapi orang begini, kekuatan mereka bersyukur dalam semua hal. Itulah yang dikatakan oleh Alkitab. Dalam semua hal bersyukur kan? In everything, give thanks. Berterima kasih. Terima kasih, Yesusku. Terima kasih. Ya. Kasih. Love. Mereka menghargai persahabatan. Menghargai pertalian, relationship. Ya, kalau boleh mereka nak buat apa yang mereka boleh untuk mengeratkan persahabatan. Ya. Terima kasih. Harapan, hope. Orang yang kuat dengan harapan, mereka selalu inginkan yang terbaik. Walaupun dalam apabila mereka melayan ataupun mereka bekerja, mereka ingin yang terbaik. Mereka harap, ada harapan. Ya. Nombor 8, sebenarnya kelakar lah, kelakar, berjenaka. Kelakar. Humor. Mereka selalu buat orang gelak. Dalam kumpulan mesti ada orang begini untuk meriakan suasana. Enjoy. Mereka suka kelakar, mereka suka buat orang lain ketawa. Hidup mereka tidak begitu serius. Relax lah, relax. Kenapa serius sangat? Tak perlu. Okay. Okay. Perlu kelakar. 9. Kreatif. Mereka selalu ingin mencari jalan-jalan yang baru. Discover. Cara-cara baru untuk buat sesuatu. Mereka tak suka yang biasa. Kreatif. Dalam kumpulan, mungkin tahun ini gereja kita buat yang belum pernah kita buat. Alamak, mana saya tahu. Tiap-tiap tahun pun sama juga. Tahun ini berlainan, mereka kreatif. Cari jalan lah. Tanya kawan lah, tanya lah macam apa. Kreatif. Rasa ingin tahu. Ada orang begini. Itu kekuatan mereka, curiosity, rasa ingin tahu. Mereka ada minat untuk cuba, untuk mencuba, ada minat untuk belajar. Mereka ingin cuba pengalaman yang baru.
ingin tahu, nak belajar. Macam mana kamu buat ini ya? Macam mana kamu buat itu ah? Mereka nak tahu. Begini. Ya. 11, mereka orang kekuatan ini berfikiran terbuka, open minded. Open minded. Mereka apabila mereka lihat hal, mereka tak cepat lah, mereka tak cepat buat kesimpulan lah. Tidak. Mereka fikir dulu. Cuba sedaya upaya untuk lihat hal-hal dari sudut yang berlainan. Sudut yang berlainan. Ya. Jangan cepat jangan cepat buat kesimpulan. Itu mereka. Ya. 12. Mereka suka belajar. Selalu kalau boleh skill lah, kalau ada skill yang baru mereka nak, ada topik-topik yang baru, mereka nak belajar. Belajar. Sampai di sini ada apa soalan daripada kamu semua? Semua okey? Okey, Master. Okey. Kerana hari ini banyak banyak kerja kamu harus buat, ya. Kelas mungkin kita akan cepat surai lah, pukul 9.30 ke 9.15 ke semua. Tapi kamu kena buat kerja. Alright? Suka belajar. Nombor 13, kebijaksanaan. Inggeris kata wisdom. Ya. Inilah orang, cara-cara mereka menilai hal-hal, judge. Ya, mereka pandai. Ya. When they judge something, they take time. Itu wisdom. Ya. Mereka tidak terburu-buru untuk membuat keputusan. Tak payah. Dan juga keberanian, bravery. Apabila mereka berdepan dengan rintangan, ya, mereka tidak akan takut. Dia takut, dan mereka selalu bercakap benar. Come on. Bukan senang untuk bercakap benar, kan? Ada kala kita takut menyinggung perasaan orang lain. Okeylah. Ya, tapi mereka berani. Mereka tak kisah. Tak kisah siapa mereka. Tapi ada orang takut, jangan, nanti mereka marah. Tak. Itu orang yang berani. Ya. Integrity. Selalu bercakap benar. Ya. Tidak akan menyebabkan orang sangsi pada mereka. Betul ke? Ya. No. Alright. Tidak. Ya. Apa yang mereka kata, kita kata itu kota. Integrity. Orang berintegriti. Right? Kebaikan. Inggeris kata kindness, kind. Itu semua tahulah apakah itu kebaikan lah. Ya, mereka bertimbang rasa. Ya, mereka selalu suka menolong. Ya, mereka peramah, generous. Ya, apa tu generous? Murah hati. Pemurah, kan? Ya, murah hati, ya. Alright. Murah hati, timbang rasa. Setia. Setia ini lebih cenderung dengan apa yang kita katakan mereka lebih suka bekerja sama.
suka bekerja sama dengan orang lain. Ya, they are team player. Mereka suka, mereka tidak buat kerja sendiri, malah mereka suka dalam kumpulan. Setia. Ya, kumpulan lah, maksud kumpulan. Adil. Mereka memikirkan semua orang. Bukan berat sebelah. Alright. 19. Kepimpinan. Nah, ini tak perlu bincang apa panjang lah. Kamu semua sebagai pelayan, kamu sudah menjadi pemimpin. Bukan hanya sebagai senior pastor yang menjadi pemimpin. Tiap-tiap orang di sini gitu, menjadi pemimpin. Tetapi adakah itu kekuatan kita itu berlainan? Alright. Having the skill and that's a strength is a two different thing. Mempunyai skill ya, dan juga kekuatan berlainan. Ada hal kita boleh belajar. Ya, kita boleh belajar. Skill macam mana untuk memimpin, ya kita boleh belajar. Tapi dalam hidup kita memang suka memimpin. Berlainan, ya. 20 senang mengampuni. Forgiveness. Ya, mereka tidak tak begitu serius lah. Mereka tidak senang disinggungi. Luka tak perlu. Kita pernah bincang dalam kelas kita kan, ya. Ramai kita di sini kita pernah dilukai, ya, dengan kata-kata kesat, ya. Ayo, besar. Ya. Alkitab memang pernah mengatakan bahawa kita harus mengampuni orang lain. Tetapi adakah itu kekuatan kita? Ada kalanya kita perlukan Roh Kudus, ya, menolong kita untuk mengampuni orang lain. Itu kerja Roh Kudus. Dalam hidup saya memang tak boleh, okay? Ya. Tapi ada orang mereka senang untuk mengampuni orang lain. Ya. Kesederhanaan, modesty, bukannya mereka melampau. Ada orang kekuatan dia tidak suka dekat spotlight. Mereka tak suka dikemukakan. Mereka lebih suka bekerja di belakang. Itu kekuatan mereka. Ya, modesty belakang. 22 kebijaksanaan. Wisdom lah lagi lah. Mereka tahu cara-cara untuk membuat keputusan yang baik. Minggu depan kita akan belajar cara-cara untuk membuat keputusan dengan baik. Okey ya. Banyak kali lah kita buat keputusan salah. Menghargai keindahan, appreciate keindahan. Itu juga satu kekuatan. Mereka mungkin mereka ke tempat bersia-sia, ayo cantik lah, ayo enak. Last kali, kerohanian. Orang begini mereka lebih cenderung, mereka lebih sensitif apabila Tuhan melakukan sesuatu kerja. Ya. Ya, ini 12 kekuatan yang saya ingin show pada kamu semua. Okey.
Ada apa soalan? Ataupun kamu nak saya jelaskan mana kekuatan? Nak bincang tak? Pastor, kebijaksanaan 13 itu pun kebijaksanaan dan 22 itu pun kebijaksanaan. Berlainan lah. Ya, saya lupa tentang itu. 13 itu ialah wisdom lah. Hikmat. Itu tentang wisdom, ya, cara-cara kita mengendalikan hal, dan 22 lebih cenderung daripada membuat keputusan. A little bit different, ada berbeza, bukannya banyak, ya. 22 saya harus tahu taruh nanti saya ketika kebijaksanaan, ya. Membuat keputusan. Judgment apa judgment? Okey, Raymond. Nampak? Sikit perbezaan lah, tapi tak banyak. Saya faham. Ya, dua lebih tentang membuat keputusan. Ya, itu hanya belajar hal-hal yang baru terutamanya. Bagus. Menilai. Ya. Okey. Joseph, ya. Nombor 13 belajar dan juga menilai, mempertimbangkan yang baik, menilai. Ya. Lagi ada persoalan? Okey, kalau tak ada soalan, saya inginkan kamu semua sekarang kenal pasti 5 kekuatan teratas anda dan huraikan. Ya. Faham? Kenal pasti 5 kekuatan dan huraikan. Ini. Pilih 5. Ada apa soalan? Jangan risau, saya beri 10 minit. 10 minit untuk 10 minit untuk memilih 5 kekuatan teratas yang kamu senang. Bukan kamu hendak, kamu hendak tak penting yang kamu senang. Ya, itu saya.
Boleh ya? Dan huraikan dengan ringkaslah. Faham tak? Okey ya? Kalau kamu faham, tolong. Okey, saya bagi 10 minit. Sekarang pukul 7.38 ataupun 7.40. Sila. Saya akan balik pada pukul 7.50.
Sudah? Masih buat? Masih buat? Ha? Tak apa, ada masa. Masih buat lagi, Ustaz. Masih buat. Okey, okey, okey. Bagus, bagus. Okey. Sudah? Okey, jangan risau, jangan risau. Okey. Now, sekarang kita akan break, ya, masuk dalam breakout room. Nombor satu ialah mengenali kekuatan anda. Nombor dua ialah mengenali nilai. Ya, nilai. Apakah itu nilai? Kenapakah ia penting? Sebenarnya nilai dia akan meningkatkan kualiti, ya, hidup saya. Nilai apabila saya mengenali dan mengetahui nilai-nilai. Macam saya katakan, tiap-tiap orang mempunyai nilai yang berlainan. Tak ada orang sama. Ya. Kamu datang rumah saya, itu cara saya hidup. Itu nilai saya dan keluarga saya. Dan kalau saya pergi rumah anda, berlainan. Ya.
Walaupun Cina-Cina, Raymond, berlainan juga. Saya masuk rumah Raymond, berlainan lah. Rumah saya berlainan lah. Pernah ada orang datang rumah saya, bukan apa tu, saudara mara, assistant law. Kenapa you taruh barang di sana? Kenapa kamu taruh barang di sana? Ayo di sini, di sana. Kamu kata, hello kawan. Ini rumah saya, anak-anak saya suka. No problem lah. Kan? Tak boleh lah, ni kacau lah. Ayo, tak ada tempat nak jalan ke semua. Yalah, kalau ini rumah anda, kamu tak buat begitulah. Itu nilai. Tiap-tiap orang mempunyai nilai yang berlainan. Ya, nilai. Ya. Nah, kita tengok ya. Apakah nilai anda? Ya. Nilai adalah sesuatu yang penting dan berfaedah. Penting. Ya. Nilai ialah sesuatu yang anda suka lakukan. Kamu suka, itu nilai anda. Ada kawan saya, dia selalu taruh dalam Facebook, jalan-jalan cari makan. Saya pun gurau dengan dia lah. Kamu ni bukannya jalan-jalan cari makan, jalan-jalan curi makan. Dia suka. Ya, ada masa hari Minggu pergi sini, pergi sana dengan isteri, dengan anak-anak. Ya. Saya kurang lah. Saya kurang kerana ada kalanya isteri saya dia tak sihat, dia nak rehat banyak sebab dia kaki ada kalanya sakit. Dia nak rehat, dia nak baring atas katil. Ya. Oleh itu kami pun kuranglah keluar. Tengok, tiap-tiap orang mempunyai nilai yang berlainan. Itulah kegemaran, suka. Anda suka lakukan. Nilai tidak ada yang benar atau yang salah. Itu nilai anda. Ya. Kamu tak boleh buat itulah, tak baik lah. Tak ada, itu nilai. Ya. Nilai-nilai membimbing cara anda melakukan berkelakuan dan keputusan anda dalam kehidupan. Ya. Kamu tak payah tulis lah, saya akan hantar. Kalau enggak, saya hantar. Ya, PowerPoint. Dan juga rekod masuk dalam YouTube. Ya. Benar tak? Keempat poin ni ya, benar, setuju ah. Ya. Tetapi ada 5 nilai penting. 5 nilai penting. Nombor 1, integriti. Nanti kita akan tengok satu persatu apakah itu integriti. Ya. Integriti. Nombor 2, kehormatan. Hormat. Respect. Tanggungjawab. Menjadi terbaik. Dan yang pentingnya ialah kepimpinan hamba. Servant leadership. Bagi saya inilah 5 nilai yang penting. Terutamanya kita nak menjadi pelayan-pelayan. Ya, menjadi pelayan-pelayan. Alright. Nanti kita akan tengok satu per satu. Alright. Okay, ini tak payah breakout room, tak payah. Kalau boleh kamu tulis, saya bagi 5 minit. 3 orang yang paling anda kagumi. Perdana Menteri lah, penyanyi lah, Sharifah Aini lah, semualah. 3 orang yang paling anda kagumi dan sebab-sebab anda mengkagumi mereka. Kenapa? Boleh tak? Saya bagi 5 minit, kamu tulis. Lagi siapa? Lagi siapa? Siapa nak berkongsi? Ya, Joseph. Ya, orang yang paling saya kagumi sampai sekarang adalah bapak saya sendirilah. Saya mau cakap lah, gurau dengan Joseph. Bapak. Bagus. My own dad lah, my father lah.
Sebenarnya dia adalah orang yang sangat tegas, tapi penuh dengan kasih sayang lah. He live a life of clear conscience. That is quite important yang saya masih belajar daripada dia, dan saya juga sangat kagumi lah. Ya, if he say no, it is a no lah. Apa saja tawaran dia buat, dia tidak akan berubah. Ya, if it yes, itu adalah ya. With that also, walaupun dia firm dalam dia punya keputusan, but he never fail, dia tidak pernah gagal untuk menunjukkan dia punya pedulilah, rasa pedulilah, care lah, terhadap kami semua lah. Ya. Itu saja, Pastor. Bagus. Siapa lagi? Lagi, kalau tidak saya lah, Pastor. Boleh. Ya, oke. Kalau saya yang saya kagumi, saya belajar, saya ambil dari aspek kerohanian. Kalau saya yang saya kagumi ya Rasul Paulus lah, Pastor. Rasul Paulus saya amat kagumi dengan dia. Karena kalau lihat dia punya sejarah hidup itu, wah ini luar biasa ini orang. So setelah dia bertobat, dia memang tidak pernah lagi menyangkal. Dia bertobat sampai akhir, dia keluar masuk penjara, dia tetap setia juga. Dan dia bersukacita dalam penjara, boleh menulis surat lagi. Itu luar biasa lah, Pastor. Biasa kalau orang dalam penjara ini sudah meringkuk, berpikir saja kerjakan. Tapi dia wah luar biasa. Dia boleh menasihati lagi jemaat di luar. Jadi luar biasa, Pastor Rasul Paulus. Sampai dia akhir pun mati, dia tetap juga tidak pernah menyangkal. Dari kisah pertobatan dia itu pun luar biasa juga. Ya. Benar. Ya. Oke. Kalau dari saya, Pastor, memang kalau di dalam toko Alkitab itu saya sangat mengagumi Ayub lah. Ayub. Tapi kalau dari segi pelayanan, orang yang saya pikir saya tidak akan pernah menyamai dia adalah saya punya pastor. Biarpun saya tidak melayani bersama dia lagi lah sekarang. Ya. Pastor Rajan Belu. Rajan Belu. 10 tahun bersama-sama dengan dia adalah satu pelajaran yang sangat luar biasa saya lihatlah. Bagaimana kesetiaan, bagaimana ketabahan dia di dalam pelayanan, sehingga sanggup menjual harta benda dia untuk supaya pelayanan itu dapat diteruskan. Wow. Satu masa pelayanan semua betul-betul sudah tidak boleh jalan, dan tanpa pengetahuan istri dia gadai dia punya rumah. Tanpa pengetahuan istri. Tanpa pengetahuan istri dia. Wah, itu pun kami tidak tahu, dan setelah semua itu dia sudah dapat bayar balik, tebus balik rumah dia, baru kami tahu. Itu pun bukan daripada dia, daripada satu pastor kami lagi, yaitu Pastor Timothy. Dan saya dengar itu, bagaimana satu orang kesanggupan mereka dua lah. Dan saya pikir itu sangat memberkati saya lah di dalam pelayanan. Kesetiaan dia lah. Dia sanggup bayar harga apa saja untuk supaya pelayanan semua dapat diteruskan. Itu yang saya pribadi yang saya kagumi lah. Dari memang banyak rekan-rekan sepelayanan, tetapi salah satu orang yang saya sangat menghormati
dan kagumilah sampai sekarang. Dan biarpun sudah hampir dia satu orang pastor yang memiliki hati Bapa yang sangat luar biasa lah. Karena bagaimana, karena satu masa kami di dalam pelayanan semua, saya ingat hampir 20 staf lebih yang ada di bawah mereka berdua, dan ramai yang berhenti, dan saya tahu sampai sekarang masih lagi dia hubungi, tanya apa kabar, bagaimana. Sehingga pernah sampai satu masa dia pernah datang ke Sabah untuk berjumpa dengan saya, melihat keluarga saya macam mana. Dan sampai sekarang lah kami masih berhubung dengan baik. Ya. Memang sangat memberkati saya lah. Oke, Pastor, itu dari saya. Oke, kita tengok dulu ya nota-nota. Ya, kalau kamu semua nak masih berkongsi, no problem. Ya. Tujuan saya ialah untuk mendengar perkongsian kamu semua. Nota-nota nombor 1 kita boleh dilanjutkan minggu depan, boleh? No? Ya, kita tak gesa-gesa nak habiskan semua nota. Nota itu tak penting. Kerana saya boleh bagi nota. Nota boleh baca saja. Masuk Google pun boleh cari. Ya. Ya. Tapi kita tengok nombor 1, masih ingat tak nombor 1 apa itu? Masih ingat? Integrity. Ya. Integrity. Apa itu integrity? Boleh tak beritahu saya? Ini integrity. Gambar salah lah. Bukan. Ini integrity. Okay. Aduh. Alright, be real. Okay. Ini integrity. Ya, be real. Integrity. Bukan ni ya. Jangan ikut ni ya. Gurau je, gurau. Ini ya, integrity ya. Be real, transparent. Ya. Orang yang berintegriti mereka berkomitan. Ya. Dengan apa berkomitan dengan panggilan, ya, dengan tanggungjawab. Ya. Integriti itu orang yang berani. Mereka berdiri tegak pada apa yang mereka percaya. Ya, apa yang mereka percaya itu tulus, ikhlas dan baik. Ya. Mereka jujur. Mereka memilih perkataan-perkataan. Mereka memilih kerja-kerja, ya, yang baik dan bukan, Inggeris kata misleading. Mereka tidak membuat sesuatu yang orang sangkal lah. Ya, betul ke tak betul, orang ini selalu tipu lah. Ya. Kata itu kota. Ya. Disiplin. Alright, disiplin. Mereka masih setia walaupun mereka menghadapi challenge, apabila mereka menghadapi kesukaran, mereka masih setia. Mereka tahan lasak. Ya, apabila mereka membuat salah, mereka belajar supaya tidak akan melakukan lagi. Kan? Benar tak? Ini semua ialah tentang kepimpinan, integriti. Ya. Nombor 2, hormat. Dan hormat, segala pujinya. Ya, apa itu hormat? Sebagai seorang pemimpin, kita harus hormat. Apa itu hormat? Hormat ialah
kita bergaul dengan orang, kita treat people, as much we want to be treated. Kita melayan orang. Semacam kita ingin orang melayan kita. Kita menerima semua orang. Ya, latar belakang mereka, kekuatan mereka, kepercayaan mereka, kita menerima. Kita tak ada pilih kasih. Itu hormat. Bertimbang rasa. Alright? Selalu menghargai orang lain. Menghargai orang lain, feelings, perasaan orang lain, menghargai, kita considerate, kita bertimbang rasa, perhatian, prihatin, sedia untuk belajar sesuatu, observe, mereka perhati. Macam dalam kelas ini, mungkin kamu semua memerhati saya. Ataupun apabila kita dalam bilik-bilik backup rumah, kamu semua memerhati pelajar-pelajar lain. Mungkin ada satu masa kita akan berkongsi tentang pelayanan kita. Pernah dalam kelas kita pernah berkongsi tentang pelayanan kita kan? Ada kan? Ya, cara-cara ada kalanya ada negatif. Ya, kita dilukai, ada perkataan-perkataan kesat pada kita. Macam mana? Macam mana kita mengendali orang-orang sebegini? Ya, kita memberi galakan. Ya, kita galakkan. Di sini kita memberi galakan. Ya. Dan pernah saya mengatakan bahawa kalaulah kamu semua inginkan, harapkan galakan daripada jemaat-jemaat, tunggu lama-lama. Raymond tengok, Raymond ketawa sana. Tunggulah Raymond. Ya. Tadi Raymond sudah berkongsi satu keadaan yang memang benar. Ya. Tunggulah Raymond. Kalau nak galakan daripada orang-orang, galakan hanya datang dari Tuhan. Kenapa? Kerana panggilan. Ya. Panggilan. Jangan lupa panggilan. Walaupun apa yang terjadi pada kita kerana panggilan, saya teruskan. Tak kira apa. Tak kisah. Itu tak penting. Sikit-sikit luka, patah hati, give up. Ya, tak nak buat lah. Mereka tak tahu cara-cara they don't know how to appreciate. Give up. Is that your calling or not? Is that your calling or not? Orang tidak akan menghargai. But we different. We learn to appreciate. We demonstrate appreciation. Kita harus selalu harus menghargai, showkan hargai orang-orang yang menolong kita, melayan bersama-sama dengan kita selalu. Kalau boleh selalu jumpa mereka dengan ikhlas, terima kasih. Kalau boleh jabat tangan, shake their hand, thank you, pat the back, thank you. Beli mereka minum kopi, beli mereka minum green tea, Raymond. No, that's hormat. Kerana supaya mereka tahu bahawa pelayanan mereka, kerja-kerja mereka tidak sia-sia. Supaya mereka tahu. Ya. Yang apa yang mereka lakukan itu bukan sia-sia. Itulah hormat. Itulah nilai-nilai kita. Nombor satu, integrity. Tulus. No two way, one way. No. Two, hormat, respect. Kita mesti. Nombor tiga, tanggungjawab.
responsibility, itu tanggungjawab kita. Apakah tanggungjawab? Nombor satu ialah tolong menolong. Itu tanggungjawab kita. We'll be helpful. Suka membantu. Ya, membantu. Kita harus tahu go apa yang kita nak lakukan dan kita membantu. I always tell my members, you tell me what you want, I help you. Kamu beritahu saya apa yang kamu nak lakukan untuk Tuhan, saya sedaya upaya akan menolong anda. Kalau kamu katakan, pastor, saya gemarlah untuk pergi tengok kerja-kerja pelayanan dengan orang asli. Bagus, pergi jumpa Raymond. Ya. Kalau saya nak pergi pendalaman Sabah Sarawak, okey, pergi jumpa Joseph. Ataupun Matthew, sekarang nak pergi orang asli kan, mana kan? Sabah. Ya. Ataupun nak pergi apa tu orang anak rumah anak yatim ke, rumah orang tua ke, okey, jumpa orang ini. Saya sedia membantu. Ya. Pastor, kami boleh pergi hospital tak? Untuk boleh. Kenapa tak boleh? Itu kerja saya. Itu membantu selalu. Itu tanggungjawab. Bukan hanya kerja saya, tanggungjawab saya supaya jemaat-jemaat dapat melayan dengan senang. Ya. Tanggungjawab itu juga sifat berhati-hati, conscious. Mereka tahu pilihan-pilihan mereka dan juga apa yang terjadi pada mereka. Ya, bertanggungjawab memang accountable lah. Accountable. Kita bukan hanya lone ranger lah. Kita tak bekerja untuk sendiri, tetapi kita ada orang bersama-sama. Ya. Kita kena rendahkan hati, rendahkan diri. Ya, humble and accept opinion from others. Bertabah, persevere. Tak ada orang kata kerja Tuhan itu senang. Ada tak? Tak ada orang beritahu anda, Patrick, nak jadi pastor ada ramai jemaat-jemaat komplain kan. Macam ini ah. Kalau saya tahu mula-mula dulu saya tak akan masuk BCM lah. Sudah masuk BCM, alamak, terjerat lah. Already cannot come out. Ayo, terjerat. Beritahu saya lah, Tuhan beritahu saya. Ayo, terjerat. Ya. Oleh itu saya selalu nak beritahu kamu semua ialah mesti ingat panggilan. Bukan apa, ya, panggilan. Kenapa kamu buat apa yang kamu lakukan? Kenapa kamu lakukan apa yang kamu lakukan? Why are you doing what you are doing? Simple. That is your value. Itu menjadi nilai anda. Kerana kamu harus tahu apa yang kamu lakukan. Kenapa kamu lakukan apa yang kamu lakukan? Itu nilai. Dan kamu supaya kalau kamu seorang yang bertanggungjawab, kamu boleh dipercayai. Ya. Orang cari kamu. Pastor, boleh tolong ini tak? Tolong itu tak? Ya. Boleh dipercayai. Dulu saya pernah masuk satu association lah, satu kumpulan bangsa Cina lah. Ada pada. Mereka pilih saya jadi bendahari. Saya baru sana bendahari. Saya juga selepas saya menjadi bendahari, klub itu, kumpulan itu sudah wujud untuk 40 tahun lebih, 50 tahun. Mereka kumpul dana mereka dalam FD ada 2 juta ringgit. Kumpulan. Ya. Dan mereka ada tanah. Ada kedai. Ya. Wah. Ya.
Saya pun menjadi bendahari, ya, kira wang semua sign, cek semua sign, ya. Dan pernah naib pengurusi, ya, naib pengurusi dia memperkenalkan saya pada member-member lain lah. Halo, ini Alex, kata. Bendahari yang terbersih, dalam sejarah society kita. 50 tahun, dia kata. Bukan 5 tahun lah, 40 tahun lah. Kenapa? Saya bukannya bersih sangat. Saya hanya bertanggungjawab, itu aja. Itu saja. Tapi kerana saya integriti naik, ya, saya boleh dipercayai oleh mereka. Dulu bendahari semua, ayo, tak boleh pakai. Tak boleh pakai. Ya. Action sikit, tak nak sign check. Cek untuk bayar bil elektrik, sewa, kena sign check, kena bayar. Tak nak sign. Wah, susah. Oleh itu, apabila kita menjadi orang bertanggungjawab, kita boleh dipercayai. Okey. Sampai sini ada apa-apa nak berkongsi ataupun nak bertanya? Ada? Pastor, saya nak kongsi sikit tentang tadi itu beri kalakan. Okey. Baru-baru ni saya cakap saya ada hospital. Jadi saya punya roommate adalah satu orang tua yang cancer final stage lah. Oh. Dia tak boleh gerak. Berak ke apa-apa kena nurse bantulah. So saya tengok nurse di itu hospital sana memang bagus servis. And then very banyak sabarlah. Cakap pun lembut juga. So I really appreciate what they do lah. So saya pun bukan cakap saya kaya lah. Saya pun cari makan juga lah. Saya bagi RM100 untuk mereka. Ini bukan rasuah. Bukan rasuah. Saya appreciate what they did. Jadi saya bagi RM100 untuk nurse, suruh dia beli makanan untuk semua nurse. Bagus. So they very happy lah. So I happy also lah. Very good. Yeah. So kita selalu kena bagi kalakan so that in future they will do better. That's all. Thank you from me. Untuk tambah apa yang Raymond bincang tadi, ya, itu bagus. Satu encouragement dan galakan bagi saya, ya, untuk tambah. Apabila kita murah hati, ya, generous, apabila kita murah hati, kita rasa baik. We feel good, no? Correct, no, Raymond? Yes. I'm happy. That's why I say I'm happy. That's why, So you see, we learn to give. Apabila kita belajar untuk memberi dan menjadi murah hati, kita gembira. Apabila kita gembira, stres turun. Kita pun lebih cerah, lebih relax. Very good. Very good. Okay, ada lagi siapa? Kalau tak ada, kita tengok menjadi yang terbaik. This talking about sportsmanship. We get the best. We do the best. Bukannya kita tak nak ikut orang lain, kita boleh ikut orang lain, tetapi kita nak buat yang terbaik. Apakah cara-cara untuk membuat yang terbaik? Ialah kita bekerjasama. Supaya lebih ramai orang dapat diberkati. Bekerjasama untuk mencapai tahap yang terbaik. Nombor 2, bersikap adil. Ikutlah arahan. Ikut arahan. Belas kasihan. Bukan semua orang semacam kita. Tak ada. Tak ada.
Belas kasihanlah. Ya. Memberi hormat. Nah, tadi kita dah bincang lah tentang hormat dia, right? Apabila orang memberi atau melayan, kita hormatkan mereka macam Raymond katakan, berterima kasih, memberi galakan pada orang, rendahkan diri, humble, be humble. Kita bukannya tahu semua hal. Kita boleh belajar. Alkitab juga shokan bahawa ada kalanya kita belajar dari Kaldai lah, binatang-binatang lah. Ya. Kita boleh belajar dari gunung-gunung, burung-burung. Kita belajar. Last kali ialah kepimpinan hamba, servant leadership. Apakah tanggungjawab ataupun yang kelebihan sebagai seorang pemimpin yang mempunyai hati yang humble, ya? Nombor satu, dia memberi inspirasi, galakan. Mari kita kerja bersama-sama. Kita bolehlah lakukan. Berwawasan, visi. Selalu kena beritahu mereka apakah tujuan, apa yang akan terjadi 1 tahun kemudian, 5 tahun kemudian. Ya. Dan juga saling bersambung, connection. Ya. Saya juga masuk kampung orang asli. Ya, nombor satu, bervisi, berwawasan. Saya selalu berkongsi dengan mereka. Ya, mungkin 1 tahun kita akan buat ini. Okay. 5 tahun kita akan, yang di sini akan terjadi begini. Okay. Connection, bersambung. Macam mana saya mencari orang untuk menolong. Ada yang saya tidak dapat buat, saya cari orang lain untuk buat. Ya. Murah hati, generous. Macam apa yang Raymond katakan. Tak salah. Tak salah untuk memberi galakan. Bertenaga. Ya, bertenaga. Jangan biarkan orang lain nampak kita letih lesu, nak mampus. Ya, tapi ya, tenaga. Lain kali polis berhenti, ya. Pergi mana? Pergi mampus lah. Jangan. Janganlah. Tapi bertenaga. Ya. Setiap kali apabila kita berkhutbah, ya, jemaat-jemaat ingin mendengar khutbah yang bertenaga. Bukan condemn mereka. Kamu semua tak ikhlas. Kamu semua suka datang gereja, tak suka tak datang semua. Mana keikhlasan kamu? Tak payah. Ya. Tengok muka semua muram-muram. Ayo, sudah makan masam enggak? Apa? Tak payah. Ya, tak payah. Apa yang mereka perlukan? Tenaga, energi. Kerana di tempat kerja mereka, di rumah sudah cukup. Stres. Dah cukup. Ya. Apa yang mereka perlukan ialah energi, tenaga. Inggeris kata recharge, Sekarang kita semua selalu guna bateri recharge, kan? Rechargeable bateri. Jemaat-jemaat apabila mereka jumpa kita hari Minggu untuk recharge, supaya mereka dapat menghadapi dunia luar untuk 5 hari, 6 hari. Peperangan di luar sana dengan bos lah, dengan kerjasama lah, semua lah. Okey. Boleh bertenaga. Apabila mereka datang gereja, terima kasih. Thank you. Kamu semua datang gereja, terima kasih. Saya nampak kamu semua, boleh tak senyum sikit?
Tengok kamu semua senyum, saya pun dah gembira. Ya, apabila kamu memberi perkataan begini, ya, mereka pun bertenaga. Ya. Ya. Saya tahu ada kalanya, pastor, tapi itu semua macam positive thinking lah. Positif lah semua. Ada kalanya jemaat-jemaat mereka perlukan. Ya, kita tahu mereka harus berdedikasi. Mereka harus lebih berrohani. Saya faham. Ya, tapi apabila mereka datang, mereka inginkan sesuatu yang memberi mereka lebih tenaga. Ya, okey. Soalan, ada apa-apa soalan ataupun ada apa-apa yang ingin kongsi kita? Kita dah habis dengan nota hari ini, tetapi saya ada kertas kerja bagi kamu semua. Tetapi sebelum saya memberitahu kamu semua tentang kertas kerja, alright, ada siapa yang ingin berkongsi ataupun nak bertanya apa-apa? Pastor, saya nak kongsi sikit tentang tadi itu Ha? jawab. Okey? Pertama itu kerjasama, bekerjasama lah. So saya selalu percaya dia lah. Kalau nak Ini ya. jalan, kalau nak pergi dengan cepat, go alone. Yep. If you want to go fast, you go alone. Yep. Kalau you nak go far, nak dalam pelayanan nak lebih pendalaman, lebih luas, lebih besar, go with a team. Correct. Jadi saya bersyukurlah Tuhan bagi saya this kind of thinking. Yep. So I always open to work together, bekerja sama dengan tim-tim mana-mana pun Memang. dalam pelayanan. So that we can do more, we can do fast. That's why I say, why not we share the resources? Correct. Yeah. Correct. So that's all for me. Very good. Very good. I like this. Work together. Ada siapa lagi? You want to go far, work together, right?